Hello, Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Aku Madinah. So, aku hari ni nak buat video reaction lagi terhadap trailer terbaru yang baru saja keluar 2 minggu lepas, iaitu Rasul Official Trailer. Trailer ni dikeluarkan oleh YouTube channel JSC Cinemas juga bersama dengan itulah Biko punya trailer kan. So, aku pun belum tengok lagi filem Rasul ni punya official trailer. Jomlah kita tengok bersama-sama. Let's go. Are you guys ready? In 3, 2, 1, let's go. Oh, mana sungai? Senarai pelajar yang setiap hari. Oh, senarai ni Alif Sata. Cerita apa? Minggu lepas, kampung belakang tu ada kes rasuk. Mata masing-masing jadi hitam habis. Menjaga sangat lah adik kau. Oh, kenapa dia berkilis? Hai, bye-bye. Dia baru, pasal aku. Oh, siapa tu? Oh, kau okey tak? Anda tolong, kita orang dalam bahaya. Bahaya? Kau nak apa? Damn. Apa seram muka? Zombie. Wow, rasuk. Seram gila. Muka masing-masing akan datang juga. Selak keluar tahun depan juga kan. Ha, tahun depan juga. 2022. So ya, yeah, trailer dia selama 1 minit 27 saat. Sekejap agak ah. Bolehlah. Berdasarkan trailer ni pun boleh dapat apa yang boleh dapat. Budak, ada seorang budak ni pergi kacau satu benda. Tak tahu lah benda apa tu. Masing-masing pelajar tu pelajar kan. Pelajar tu kena rasuk semua. So ya, muka pun jadi kelantu lah kena rasuk kan. Filem pun filem rasuk. Orang pun kena rasuk lah disebabkan satu benda tu kan. So semua kena rasuk. Lepas tu dia orang meminta pertolongan ustaz yang ada dalam filem ni, iaitu Alif Sata. So ya, kita tengok pula apa yang akan terjadi nanti. Macam nice juga lah. Macam menarik filem ni. Ada pelakon-pelakon yang terhebat juga dalam filem ni. So sama-sama lah kita saksikan nanti bersama-sama filem Rasul ni di Pawagam apabila dia keluar nanti. So ya, korang kat luar sana, kalau korang dah tengok Rasul official trailer ni, apa pula pendapat korang? Korang boleh je tinggalkan komen dekat bawah. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum and peace. Yo. I think I'm falling for you.